My name is Fauzul Yusri. I'm from Kedah, and then I stay in Shah Alam now. I'm a full-time artist. I like naive style. Daripada dulu, naive style ni agak dominant in my painting. Tapi proses buat painting ni berubah. Dia boleh bertukar. At same time, I pun suka abstract dan texture. So what happen now, I try to combine, I try to masukkan the naive style tu dalam abstract. I memang suka dengan alam. Asal pun daripada kampung. So memang dah terdedah dengan alam ni daripada kecil lagi. Kalau kita honest buat satu kerja tu, kita buat dengan ikhlas, kita ada disiplin kita, fokus kita, dia akan datang. I memang suka bekerja, memang I suka buat painting. Boleh kata hari-hari memang I akan try buat painting. Dia dah jadi rutin, dah jadi habit. Bila kita ada habit rutin tu, kita feel benda tu enjoy. Dia tak ada beban. Buat painting ni pun kadang kita kena faham. Ada yang kita buat tu kadang jadi. Lepas tu ada yang kadang tak jadi. Kan? Tapi proses kita buat tu, itu yang interesting dia tu kan. Jangan jadikan beban pada kita. Macam I sendiri kan, I memang tak suka satu benda yang complicated sangat. Okay, daripada kita terlalu fikir, terlalu musing satu-satu bab, lebih baik kita buat kerja kan. So hasil dia kita nampak daripada kerja tu, dan kita move on lagi. Apa yang patut, apa yang kurang. Itu lebih baik daripada kita terlalu terkongkong dengan satu-satu idea, satu-satu benda kan, sampai tak bergerak. Lebih baik kita bergerak, kita bekerja, dan kita move daripada situ. I sentiasa buat kerja sebab I believe bila kita buat kerja, so jawapan dia ada kat situ. Siri batu ni actually dia datang daripada bila I crop daripada my abstract work. Okay, dia dah ada dah work tu abstract, tapi ada some part tu, some area tu, dia seolah-olah macam nampak macam ada batu dekat situ. So I cuba pergi ke close up benda tu, dan dia jadi satu benda lain yang boleh dijadikan satu series pula. Then daripada situlah I discuss dengan Suhaiwan. Dia pun bagi good idea untuk I explore more series batu ni. Dari situlah bermulanya series batu. Benda-benda ni terbawa daripada dulu sampailah ke siri yang baru ni pun masih dengan texture lagi. Cuma kali ni texture dia tu dia lebih tertumpu dengan bentuk batu tu. Dan colour di atas dia tu terjadi dengan efek-efek daripada texture tu. Untuk siri batu kali ni memang nampak different sikit. Seolah-olah macam realist. Rendering colours kat situ. Tapi yang sebenarnya bentuk batu colour tu dia terjadi daripada efek yang I explore dengan texture tadi. Dia terletak seolah atas meja dan dalam satu perspektif still life. Dan dia kaku dekat situ. Dengan colour flat dia, background dia tu kan. Itu pun satu benda yang I rasa baru untuk I. Dan batu tu pun dia kaku, dia nampak rigid. Compare yang
siri-siri sebelum ni. And so bagus untuk I sebab belajar satu benda yang teknikal baru. Macam mana nak guna, nak dapatkan apa yang I nak untuk siri sebatu ni. I harap siri batu kali ni all can enjoy. And again, thank you very much.